今天凌晨，一间位于嘉颖少加纳因比安的洋房发生了爆窃案。五名匪徒在干案时不小心触动警铃后落荒而逃。警方在接获投报后赶到现场调查，三小时后在约一公里外发现了匪徒的行踪。匪徒一见到警察企图挥刀，警方在自卫的情况下开枪还击。Dan apabila pasukan polis tersebut telah menjerit kenakan diri, lima orang suspek telah menyerang polis dengan menggunakan senjata tajam parang dan ketika itu untuk mempertahankan diri, beberapa das tembakan telah dilepaskan kepada lima orang lelaki yang diketahui suspek dan ekoran daripada tindakan tersebut, empat suspek telah ditembak mati di lokasi kejadian, manakala seorang lagi dipercayai telah tercedera tetapi setakat ini berjaya melarikan diri dan kita sedang melancarkan gerakan untuk memeriksa sekitar kawasan ini untuk mengesan suspek yang telah berjaya melarikan diri.